Saya ingin maklumkan bahawa hari ini KDN melalui Polis Diraja Malaysia, PDRM dan Jabatan Sukarelawan Malaysia Rela melancarkan op bantu bagi memberikan bantuan segera kepada mana-mana individu yang terputus bekalan makanan di seluruh negara. Saya ingin ucapkan terima kasih kepada Datuk Seri Rina Harun daripada Menteri daripada Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Menterinya ini yang sudi untuk bersama dan telah pun menyediakan bantuan makanan bagi op bantu ini. Pelaksanaan pertama kick-off yang kita jalankan pada hari ini akan bermula di seluruh negara dengan melibatkan agihan sebanyak hampir 50,000 buah bakul bantuan makanan dan kita lakukan dengan segera bermula pada hari ini.